بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد قال المصنف رحمه الله تعالى wa nafa'an Allahu bihi wa bi'ulumihi bitarani amin la berkata Imam Al-Allamah Syekh Abdul qasim Al-Kushairi semoga Allah Taala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya diceritakan bahawa Sahal bin Abdullah At-Tustari suatu hari tertimpa kelaparan ia cuba berjalan tetapi terjatuh rasa lapar dan penderitaan yang sangat membuatnya tidak mampu bertahan sehingga tergeletak di serambi masjid Jadi terjatuh di serambi masjid akan tetapi dia masih sempat berpesan Kesha al-kirmani mati pada hari ini atas kehendak Allah maka tulislah hal ini dan kirimkan kepadanya waktu pemberjalanan dan apa yang difirasatkan itu benar-benar terjadi Ketika Abu Abdullah At-Turandi seorang ulama besar di zamannya pergi ke kota Turs. Dan ketika sampai di daerah Kharwa, dia berkata pada muridnya belilah roti. Dia pun berangkat dan tidak lama kemudian kembali dengan membawa roti yang cukup dimakan dua orang. Belilah yang lebih banyak perintahnya lagi. Kata Abu Abdullah At-Turandi. Murid itu kembali berangkat dan membeli roti yang sekiranya cukup dimakan oleh 10 orang. Dia memang sengaja membeli lebih tetapi tidak tahu apa maksudnya. Dia hanya berfikir bahawa perintah ini adalah perintah yang terakhir. Ketika mereka berdua melanjutkan perjalanan dan naik ke atas gunung, mereka dikejutkan oleh sekumpulan orang yang ditawan pada penyamun. Kaki dan tangan pada tawanan itu dalam keadaan terikat. Kondisi mereka sangat menyedihkan dan sudah beberapa hari mereka tidak makan. Mereka meminta makanan kepada dua orang asing itu. Ini kepada Syekh Abdullah At Turandi. Berikan makanan itu pada mereka, kata Abdullah pada muridnya. Ustaz Al-Imam, yani Imam Qushairi, menuturkan pengalaman sufinya. Ketika bersama gurunya Ustaz Abu Ali Daqqaq. pengajian Syekh Abu Abdul Rahman As-Sulami sedang tengah berlangsung. Dia sebenarnya lebih senang mendengar sambil memenuhi keluhan orang fakir daripada berbuat yang tidak jelas arahannya. Dan keadaan yang sama Ustaz Abu Ali juga mengatakan seperti yang dikatakan oleh Syekh Abu Abdul Rahman. Barangkali diam lebih utama baginya. Kemudian dalam hadis tersebut Ustaz berkata Pergilah ke sana engkau akan mendapati dia sedang duduk di ruangan perpustakaan pribadinya. Dalam perpustakaan itu terdapat beberapa jilid buku yang sampul merah yang salah satunya berbentuk segi empat ukuran kecil di dalamnya tertulis beberapa syair Husain bin Mansur ambil dan bawalah kemari jidik yang ada syairnya dan jangan berkata apa-apa kepada dia itu matahari berada di pertengahan langit saya berangkat di tengah terik panas matahari kemudian masuk di dalam perpustakaan saya menemui Syekh Abu Abdul Rahman dan bukunya sebagaimana disebut oleh guru saya Ustaz Abu Ali Daqqah Ketika saya duduk, Syekh mengucapkan sesuatu. Sebagian orang mengingkari salah seorang ulama yang gerakannya ada dalam diamnya. Orang itu saya lihat sendirian dalam rumah sambil berjalan berputar seperti orang yang mabuk asmara. Ketika ditanya keadaannya, dia menjawab. Satu masalah menyamarkan saya. Dia kemudian menjelaskan maksudnya pada saya. saya tidak mampu mengekang kegembiraan saya. Sampai saya berdiri dan ikut berputar-putar. Seperti demikianlah keadaan mereka katanya kemudian. Ketika saya merenungkan apa yang diperintahkan Ustaz Ali Daqaq kepada saya dan beberapa gambarannya, ini gambaran kitab yang perlu diambil, kemudian membandingkannya dengan penjelasan-penjelasan Syekh Abu Abdul Rahman, saya menjadi bingung bagaimana saya harus menyingkapi dua hal itu. Keluh saya, saya pun mencuba memecahkannya dan berfikir tentang diri saya. Saya akhirnya berkata pada diri saya sendiri, tidak ada arah kecuali, tidak ada cara kecuali kebenaran. Ustaz memberi gambaran pada saya tentang beberapa jenis buku dan perintahnya pada saya untuk membawa buku tersebut kepadanya tanpa harus minta izin kepada pemiliknya. Saya sangat segan kepadanya ini yani kepada Abu Abdul Rahman As-Sulami dan tidak mungkin menentang perintahnya, yani perintah guru saya dan untuk apa dia memerintahkan saya demikian. Akhirnya dia yakni Abdul Rahman As-Sulami mengeluarkan sepuluh enam dari kalangan Hussein bin Mansur yang diberi jodoh as saihur fi naqdi ad-duhur. Belum sempat berfikir macam-macam, Syekh Abdul Rahman berkata pada saya, "Bawalah lembaran itu kepadanya." Jadi yani kepada guru kamu. Dan katakan kepadanya, "Sesungguhnya saya telah mempelajari jilid itu dan saya telah menukil, yakni mencatat beberapa syairnya dalam karangan saya." Kemudian saya berangkat pulang, kata Syekh Abdul Qasim. Diriwayatkan daripada Hasan Al-Haddad yang mengatakan saya bersama Abu Qasim Munadi ketika dia sedang bermesra dengan orang-orang fakir. Saya duduk bersama mereka sampai Abu Qasim meminta saya mencari sesuatu, iaitu yani mencari makanan. Keluar dan bawalah sesuatu untuk mereka, iaitu yani untuk fakir miskin ini. Saya sangat senang mendapat tugas ini kerana saya mampu melayani orang-orang fakir. Saya mendatangi mereka dengan sesuatu dan mengetahui keperluan saya. Saya masuk dalam rumah untuk mengambil keranjang lalu keluar. Ketika melewati golongan jalan besar yang penuh dengan deretan para saudagar. Saya dikejutkan oleh seorang syekh yang berada di situ. Wajahnya tampak berseri-seri. Saya sampaikan salam padanya kemudian bertanya. Orang-orang miskin masih berada di madis. Masih berada di madis Abdul Qasim Munadi. Apakah Tuhan sudah punya sesuatu untuk menjamu mereka? Dia diam sebentar kemudian menunjukkan pada saya roti daging anggur. Dia sampai di pintu. Dia mendekati saya di arah belakang pintu dan mendorongnya pada tempat di mana saya memasukinya. Saya kembali meminta maaf pada Syekh. Saya tidak menemukan mereka. Saya fikir mereka telah pun berpergian. Saya menyampaikan alasan kepada Syekh. Kemudian keluar, mendatangi pasar dan kembali membawa sesu sesuatu makanan. Maka kata Syekh Abdul Qasim Al-Munadi masuk. Saya duduk dan menceritakan kepadanya pengalaman saya. Benar, para saudagar yang kamu temui jalan itu adalah para penguasa. Engkau mendatangi sesuatu pada kaum fakir, maka berilah seperti ini, tidak seperti yang diperolehi daripada saudagar kaum bangsawan. Abu Husayn Al-Qurafi berkata, Saya mengunjungi Abdul Khair, Abdul Khair, At-Tainati atau At-Tinati. Kemudian, berkeinginan pulang dan dikeluar mengantar saya sampai di depan pintu masjid. Hai Abdul Hasan panggilnya saya tahu bahawa kamu tidak membawa apa-apa bekal kerana itu bawalah dua apel ini saya pun mengambil dan memasukkannya dalam kantong baju so saya pergi melanjutkan perjalanan dan tidak membukanya sampai tiga hari saya kemudian mengambil sebuah dan sebiji apel dan memakannya dan ketika hendak mengambil yang sebiji lagi tiba-tiba kedua buah itu kembali dalam kantong baju saya saya kembali memakan buah dan keduanya kembali seperti semula. Sampai saya di pintu, sampai saya tiba di pintu sambungan bangunan, saya berbisik. Kedua buah ini merosakkan keadaan tawakal saya kepada Allah jika dia kena ketahui saya. Ketika saya mengeluarkan kedua apple itu semuanya dari kantung, tiba-tiba saya melihat seorang miskin yang berselimut dengan kain selimut. Saya ingin apple katanya saya pun memberikan kedua-dua buah apple tersebut, kedua-dua biji apple tersebut kepada dia. Saya menyeberang, saya pun faham bahawa Syekh sebenarnya, ini Syekh Abdul Hasan, Syekh Abdul Khail At-Tinati mengirimkan dua buah apple ini, dua dua buah apple ini kepada orang miskin tadi. Okay, saya berada di kerumunan orang, saya berada di jalanan, saya berbalik menemui orang miskin tadi dan tidak menemukannya. Muslimin dan muslimat sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian ada beberapa kisah tentang firasat daripada kisah-kisah yang diceritakan oleh Imam Abdul Qasim al qushayri satunya ialah cerita tentang sahab bin Abdullah At-Tustari bila beliau mendapat firasat tanda dan alamat kematian, kematian Abdul Faris atau Abdul Fawaris Syah bin Syuja Al-Kirmani atau Al-Karmani -Kir -Al -Karmani. jadi antara kemuliaan orang orang-orang soleh. Kemudian para ulama sesama mereka. Allah Ta'ala menjadikan antara mereka itu ada hubungan kerohanian. Walau mungkin mereka tidak bertemu. Kadangkala mereka dipertemukan melalui mimpi. Alamat-alamatnya. Kadangkala melalui firasat-firasat. Antaranya ialah kisah yang disebut di sini oleh Imam Abdul Qasir tentang Sahal bin Abdul Tustari dengan teman satu tahun ataupun satu zaman dengannya Syah Al-Karman di mana jarak mereka ni jauh Sahal ni duduk satu tempat ini duduk tempat yang lain namun berita ataupun berita kematiannya sudah dapat dirasai oleh Sahal. Bia Abdul Atus At tadi bila satu hari badannya tak sedap dia tak berapa sihat sehingga dia terjatuh di masjid dia kata ini adalah alamat tanda kematian Syah Karman apa yang berlaku kepada aku ini dia tanda kematiannya tanda ke hampir kematiannya maka bila beberapa hari selepas itu maka berita kematiannya benar-benar berlaku Syah Karman maka ini filsafat dan kalau kita baca banyak kitab-kitab tentang kelebihan ulama ini berlaku bila ada seorang bermimpi Bagaimana diceritakan dalam kitab Tahzib Asma' wal oleh Imam Nawawi rahimahullah. Bagaimana dia bermimpi pada hari itu Nabi Adam wafat. Dia seorang ulama' mimpi. Maka dia cuba mencari tafsiran dan takbiran. Rupanya pada malam di, man di mana dia bermimpi Nabi Adam wafat. Dia jumpa Nabi Adam dan mimpi. Dan Nabi Adam tu wafat. Rupanya takbir mimpinya ialah matinya seorang alim namanya Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Jadi dia mentakbir itulah dia takbir mimpi. Kadang-kadang saya katakan antara orang alim, orang soleh. Mereka ada firasat sesama mereka. Dan mereka ada hubungan kerohanian yang sesama mereka. Walau mereka tak bertemu. Walau mereka tidak berjumpa. Maka ini hubungan kemuliaan sesama orang-orang soleh. Atau kadang-kala -kadang bila mereka ini ingin bertanyakan satu soalan. Atau punyai satu hajat. Maka perkara ini sudah dapat dirasai oleh oleh, oleh orang soleh yang mereka nak jumpa. Bagaimana kita cerita tentang Imam Ibrahim Khawas dengan salah seorang muridnya. Yang datang nak minta makanan, yang datang nak minta keperluan, dah lama, berapa hari tak makan. Lalu kata Ibrahim Khawas, apakah hajatmu Allah tahu atau tidak? Maka kata yang tahu, kalau tahu minta dengan Allah. Yang cerita kat aku, hajatnya. Walau orang ini belum cakap. Kan ini hubungan tarbiah. Kerana bila seorang itu punya hubungan tarbiyah yang kuat. Ianya bukan sekadar dididik dalam hadis ini. Bukan dididik dalam mimpi. Bukan dididik dengan cara firasat. Bukan dididik dengan cara alamat-alamat yang baik. Maka dengan cara itu terbina hubungan yang berterusan. Maka ini yang berlaku kepada sahal Baik Abdullah at tadi dengan salah seorang ulama sezaman dengannya. Itu yang bernama Abul Fawaris. Syah Al-Kirmani atau al kermani dan ada satu kisah yang lain. Itu kisah Abu Abdullah At-Turandi. Dengan muridnya. Dia satu hari mereka masuk ke kota Tus. Kota Tus ialah kota di negara Iran. Negara Iran. Yang daripada situ juga lahir Imam Al-Ghazali. Kota Imam Al-Ghazali namanya Muhammad. Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Dan Tus tempat di mana lahirnya ramai ulama' mazhab syafi'i. Tus. Satu ketika dahulu. Kalau hari ni syiah lah. Iran di kawasan Tus, di kawasan Shiraz, di kawasan Naisabu. Ini semua kawasan dalam negara Iran, dalam peta Iran hari ini. Tetapi mereka semua bermadhab Asyafi. As Antara Imam Al-Ghazali kita. Maka diceritakan tentang kisah Abdullah At-Turandi. Dia berkata kepada muridnya, belikan roti. Lalu muridnya pun beli setakat cukup untuk dia dan untuk tukuh. dia. Kata tu gurunya beli banyak lagi. Beli banyak. Lalu muridnya pun pergi beli. Yang kali ini dia beli untuk 10 orang makan. Tanpa dia tahu kenapa dia kena beli banyak tu. Sedang hanya dia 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 mengetahui ini perintah guru dia. Maka dia ikut. Akhirnya kedua ni berjalan sehingga terserempak dengan sekumpulan lelaki yang disamun. Nyamu rompak mereka, ikat tangan dan kaki mereka membiarkan mereka beberapa hari tak makan. Akhirnya dia jumpa oleh Syekh Abdullah At-Turandi sama dengan muridnya. Lalu mereka meminta mengayu supaya dia beri makan. Dah lama berapa hari tak makan. Kata Syekh At Turandi, maka roti yang kita beli beri pada mereka. Maka firasat. Artinya dia dah mengetahui bahawa dia beli ni ada orang memerlukan. Pasti ada orang memerlukannya. Kan dia disuruh beli banyak. Ini yang berlaku kepada Syekh At-Turandi. Dan kisah yang ketiga, di mana bila Abu Ali Dakak menyuruh muridnya Abu Qasim Qushairi dan sekaligus menantunya supaya, supaya bertemu dengan Syekh Abdul Rahman As-Sulami. Kamu pergi jumpa Syekh Abdul Rahman As-Sulami dia sekarang sedang berada kat maktabah dia. Dan kat situ ada buku bacaan dia. Kamu ambil satu buku yang kulitnya warna merah. Jilid-jilid tadi ada satu jilid. Kalangan Hussein Mansur. Ambil. Jangan beritahu dia. Ambil je buku tu. Maka Syekh Abdul Qasim rasa sebuah salah. Sama sebab ambil buku tu tapi izin. So ambil je. Dan guru dia nak buku tu. Lalu Abdul Qasim pergi. Abu Sulami ni dia sedang muskil dengan beberapa masalah. Lalu dia cuba kaji. Akhirnya bila dia mengetahui jawapannya, dia cukup gembira sehingga dia menari. Seronok sebab menari. Lalu dia kata kadangkala mereka yang tidak tahu mengingkari perbuatan kami. Kenapa kami buat tu dan ini? Tapi kalau mereka tahu kenapa kami melakukannya, pasti mereka tak akan mengingkari kami. Lalu Imam Abdul Qasim juga tidak cenderung untuk melihat orang menari. Dia, dia tak boleh ramai menari seorang dia. Bila diceritakan kepada masalah kepada masa ini kepada Abdul Qasim Kusyairi. Dia kata bila kita ni ada muskil dengan satu persoalan Dan kita tak jumpa jawapan Dan tempoh yang panjang Tiba-tiba bila kita jumpa kita seronok Macam tuan-tuan hilang satu barang berharga Lama dah barang ni hilang Tiba terjumpa rasa macam mana Kita pun dapat Kita tunjuklah reaksi spontan Seronok Maka demikian berlaku pada saya kata Abu Amtul Maksulah ni bila Abdul Qasim berbahas dengan Abu Amtul Rahman as sulami Akhirnya pun dia dapat jawapan yang sama. Tetap tentang beberapa masyarakat. Masalah yang dia musykirkan selama ini. Dan akhirnya dia juga bangun menari. Tetapi menari ini bukanlah rutin mereka menari. Tapi setiap kali mereka gembira, dia satu reaksi spontan. Kadang-kadang reaksi spontan. Atas kegembiraan diengkari oleh orang tertentu. Disebut dalam hadis Nabi SAW kita baca dalam kitab Riyadhul Salihin, dalam kitab Taubat atau Bab Taubat. Bila Nabi SAW menceritakan Allah bergembira dengan taubat seorang hamba. Daripada gembiranya seorang hamba pada keadaan dia bermusafir di padang pasir. Lalu membawa tunggangan untanya yang penuh dengan syarat bekalannya. Tiba-tiba dia berehat seketika Tidur dan lelak mata Lalu unta ni hilang Sedangkan dia buat Dia di tengah padang pasir. Maka dia dah rasa putus asa give up Memang tak akan jumpa Tak nampak langsung bayang unta Nak cari padang pasir Nak cari macam mana padang pasir Ke kanan, ke kiri, ke hulu Ke kiri sama Macam duduk tengah laut, tak tahu nak ke mana Ada pun unta dia ni ada pengecaman Unta ni dalam kepala dia, dia ada waste. Dia dah biasa pengecaman jalan. Itu kemahiran unta. Dia pergi satu tempat, dia dah cam. Dan tuan dia boleh menunggang unta dalam keadaan tidur. Ini orang ni tidur, unta tu jalan sampai tempat dia. Itu memori seekor unta. Itu unta dijadikan sebagai kenderaan untuk berjalan pada jarak yang jauh. Dia ingatan cukup kuat. Dan kita juga kata sifat unta dia pendendam. Maksudnya, kalau ada orang pukul, dia diingat muka orang. 10 tahun dia ingat. Datang pula Mekah tahun lepas, kena Ingat, Ingat. Kalau orang pergi Mekah ke Madinah, nampak unta, lampang sepijik. Contoh lah. Icah muka dia. Nah. Dia tunggu datang umrah tahun lepas. Siap. Kalau pergi lagi, kena. Dia ingat. Eh, sebagai binatang, Allah berikan ingatan yang kuat. Unta ini ingatan dia untuk perjalanan. Tiba-tiba, lelaki ini hilang unta di tengah padang pasir. Dia pun dah tak tahu nak buat apa. Dalam kat nafas, dia pun tidur. Tidur balik Dah tak tahu nak buat apa. Tidur. Bila dia celik, mata unta dia kat depan. Lalu dia berkata, ini inilah fasadis. hadis. Engkau lah, akulah Tuhanmu. Ya, dia nak bersyukur pada Allah. Ya Allah, <coughs> engkaulah hamba aku. Akulah Tuhan, Tuhanmu. Dia cakap terbalik kerana gembira dipanggil sabkul dalam Islam cakap cakap dengan cara terbalik ini. dimaafkan bila dalam situasi begitu tetapi bila kita gembira sangat cakap pun dia terbalik ayat dia akhirnya lelaki ni berkata dan kita boleh refer hadis ini dan riak riayat kitab di salihin dalam bab taubah lelaki ni berkata Ya Allah engkau lah hambaku akulah Tuhanmu dia nak kata Ya Allah engkaulah Tuhanku aku hambamu tapi dia gembira terbalik bercakap. Terbalik. Maka apakah ini salah? Tak salah. Dan dimaafkan. Kerana bila seorang itu terlalu gembira, terlalu excited, maka akan berlaku satu perbuatan di luar kawalan dia. Macam tuan-tuan tengoklah dia orang bila buat go kan dia jerit. Dia jerit dia pun keli pada buka baju. Tak sedar dia buka baju tu. Akhirnya ramai penaja-penaja baju pada sukan bola sepak ni cuba buat satu undang-undang bila -undang, buat go jangan buang baju sebab dalam tu elang dia bila buka baju dia sudut promotion pada syarikat yang taja pasukan bola sepak ugi lah sebab masa <coughs> go tadi lah orang nak tengok orang ni berlari dah bawa satu jenama bawa jenama Soto Station contoh Lari. orang pun tengok oh ni Soto Station taja ni tapi kalau dia buka baju Maka tak adalah benda tu. Kita tengok, tengok orang yang buat go tu boleh aksi spontan. Dia bukan macam ada planning macam ni. Spontan dia boleh buat go. Dan muka tercengang kadang muka. Nampak macam gila. Macam-macam lah. Kadang-kadang dia berlari sampai keluar stadium dia tak sedar. Lagi dia orang dah sepuk balik dia buat go balik lah. Sampai macam tu dia punya excited. Ini berlaku dalam uh, kegembiraan manusia. Sama juga. <coughs> Syekh Abdul Rahman Sulami. Dia digembira gembira jumpa satu jawapan pada satu permasalahan. Dia punya sonok dia menari seorang dia. Lalu orang kata apa Syekh ni gatal atau teruk menari seorang-seorang. Kerana dia jumpa satu jawapan pada masalah. Dan terlalu gembira. Akhir Juniat lalu Abu Qasim Qushari pun dia pun bila dengar penjelasan dia pun seronok jawapan tadi. Maka dia pun turut buat satu reaksi menari dia. Oh macam ni rupanya. Tak macam ni lah tuan-tuan. Gitu. Kalau tuan-tuan tengok bola lah. Orang tengok bola. Saya tak minat bola kalau orang tengok bola. Dia kalau tengok bola kat depan TV biasa je. Dia pergi stadium. Dia punya aura penyokong tu kuat. Dengan dia, kadang dia, kadang orang ni lupa dia tu perempuan. Dia bersorak macam laki-laki. Kadang dia pun lupa dia tok bilang masjid. dia pun bersorak. Kenapa? Dia macam aura hari tu, Bagaimana minat sukan lah. Kata tanya orang pergi stadium tu, saya tak pernah pergi stadium. Yang pergi stadium. Apa dia punya rasa? Oh, lain sahab. Bunyi gendang tu macam nak perang. Reaksi-reaksi spontan itu berlaku kerana apa? Ia berlaku pada semua kita. Kalau jenis orang minat benda ni, dia akan ada reaksi dia. Yang minat macam ni, dia ada reaksi dia. Maka itu jawapan dia. Kenapa berlaku tarian ke ni? Bukanlah maksud tarian itu sebagai satu persembahan bukan. Menunjukkan excited pada suatu jawapan yang dia, dia, dia jumpa. Dia kata ini adalah perbuatan spontan. Tak ada isu. Dan Abdul pun dah. Dia, dah, dia juga jumpa satu hujah yang sama. Akhirnya, masalah dia sekarang ialah nak ambil buku tanpa izin. Masalah ni. Itu guru suruh. Kalau tak dengar cakap, itu guru lawan. Ambil buku tanpa izin pun masalah. Mungkin pada anak syekh ni nak uji ataupun guru ni nak uji keberanian kamu minta buku tu. Akhirnya kata Abdul Qasim, Tok Guru dia kata pada Sulan, saya ni ada wasiat guru saya nak ambil buku ni. Nak ambil buku ni daripada tuan. Lalu Abdul Rahman Sulami pun ambil buku tu. Dia kata, dia kata beritahu Tok Guru kamu, buku ni karangan Hussein Mansur. Beritahu guru kamu Syair di dalamnya Aku dah letak dalam sebahagian daripada kitab yang aku karang Ambil ni hantar pada tu guru kamu Pada buku tu berjilid Dia pada jilid yang ada syair Itu pada satu per enam Atau masak jilid yang ke enam Daripada jilid-jilid buku tu Ini tu guru Abu Ali Perasaannya dia tahu syair tu buat apa sekarang Karena kalau Syekh As-Sulami juga mengetahui keperluan guru tu terhadap buku ni. Manakala Abdul Qasim Qushari menjadi sebab melihat dua kemuliaan para ulama ini. Gurunya dan teman pada guru. Akhirnya dia buat buku tu ulang jumpa dengan gurunya untuk dia nak baca syair. Syair di situ ialah ungkapan-ungkapan ketuhanan. Ada sebagian syair itu melembutkan hati. Kita tuan-tuan kalau kita lihat kalau kita minat syair atau orang mina puisi dan sebagainya khususnya puisi-puisi ketuhanan dia melembutkan hati kita dia menjadikan hati kita punya sense punya ihassas punya sensor punya hati kita lebih punya kelembutannya ini kelebihan syair kisah yang seterusnya itu kisah yang keempat kisah Hasan Haddad menceritakan dia bersama gurunya Abdul Qasim Munadi ini terjemahan yang mudah untuk tuan-tuan faham. Bila gurunya Abu Qasim Munadi pada berkata pada muridnya, "Wahai pergi cari makanan kerana di samping aku ni ada orang-orang miskin." Yang dimaksudkan fuqara di sini ialah orang-orang yang tidak berfikir tentang makanan dan mereka ni banyak berfikir tentang bagaimana nak beribadat pada Allah. Namun keperluan mereka dijaga oleh orang-orang baik orang oh, soleh. Lalu kata Abdul Qasim Munadi, pergi kamu ke pasar cari sesuatu. Sesuatu makanan, minuman. Akhirnya, kata Hasan Haddad saya pun seronok lah. Kan dapat berkhidmat kepada para fukara orang miskin. Dan dapat buat makanan seronok. Akhirnya dia pun pergi ke pasar. Sampai ke pasar, dia sampai ke Sikah. Dia panggil Sikah Sayar. Ada seorang ulama di situ. Tapi ulama tadi dia disponsorship oleh penguasa kerajaan. Dan penguasa kerajaan itu terkenal dengan harta-harta syubhahnya. Contoh bayar orang yang jadi penguasa-penguasa sultan ni subhanallah hari banyak. Duit cukai ambil, duit judi ambil, semua duit ambil. Ini yang berlaku pada zaman tu. Maka satu syekh ini di tempat pengajiannya disponsor disponsorship oleh kelompok ini, kelompok penguasa sultan. Lalu bila syekh ni jumpa orang ni, dia pun sebenarnya ada apa? Kami ni ada tamu pada fakir miskin. Jadi ada keperluan kami untuk beri makan. Lalu kata syekh yang berada di pusat pengajian tersebut. Disponsorship oleh kerajaan tadi. Dia kata ambillah apa nak ambil. Roti ada, daging ada, anggur dia. Dia cukup roti, daging dan buahan. Maka dia pun penuhi bakul dia. Dan bila mana dia balik bertemu dengan gurunya Abdul Qasim Munadi, belum sampai ke pintu Abdul Qasim kata, hantar balik. Sini dia terjemah silap. Hantar balik tempat di mana kamu ambil makanan tu. Hantar balik. Aku tak nak. Kerana ini Abdul Qasim Munadi dengan firasatnya mengetahui ini sumber yang tak baik. Syubhah. Akhirnya bila syekh dah kata suruh hantar balik, aku pun hantar balik. Bila hantar balik, jumpa balik syekh tadi. Lalu minta maaf. Maaf syekh. Saya kena hantar balik. Dia tak kata guru dia. Sebab antara akhlak suam murid, dia tak pergunakan nama gurunya pada benda-benda yang mungkin mengaibkan guru. Dia kata saya hantar balik sebab orang-orang uh, miskin tu tak ada dah. tafar aku, mereka balik. Dia tak ada orang nak makan. Dia kena hantar balik lah. orang sini lah makan. Dia tak kata guru dia kata hantar balik atau dia bagi beri satu gambaran dia sebab mungkin harta syekh ni haram kot tak, dia tak sebut ni orang yang belajar dia kena tahu bagaimana cara nama baik guru ada benda-benda yang walaupun guru dia suruh tapi benda-benda itu mungkin memberikan suatu gambaran yang tak elok pada orang tak faham maka jangan disebut guru dia tu pula dengan alasan yang dia boleh buat sendiri alasan yang sesuai Aku kata Hasan Haddad minta maaf orang miskin yang bertamu kepada kami semua dah balik. Qat tafarraqu. Tak ada orang dah. Jadi saya nak pulangkan baliklah. Sebab ajak saya bawa makan ni untuk mereka. Akhirnya dia pulangkan. Dia menjaga air muka orang yang beri dia dan dia juga menjaga maruah gurunya. Tapi gurunya tahu kenapa dia tolak gurunya tak beritahu lagi sebab tapi anak murid dengar dulu buat dulu sebab nanti dia beritahu lalu anak murid ni pergi cari tempat lain saya jumpa satu tempat yang baik boleh berikan keperluannya lalu balik lalu kata gurunya maukah aku kisahkan kisah yang berlaku dengan kita tadi Adapun kalau kamu lain kali nak beri makanan kepada tetamu aku Carilah daripada orang yang kedua bukan yang pertama. Kenapa? Yang pertama itu ialah penguasa sultan. Dan aku tahu tentang syubah hartanya. Dan yang kedua itu aku tahu tentang kesalahannya. Jadi so, di sini para ulama' bicara satu hukum. Hukum mengambil wang sultan, wang orang yang bekerja dengan para pemerintah ini. Apa hukum? Sebagai ulama' mengharamkannya. Bila mana pemerintah itu tidak ada ketaatan kepada Allah, tidak ada warak, Kerana dia akan campurkan seluruh harta negara berupa zakat, berupa cukai-cukai yang zalim dalam pembendaraannya. So, dia mengambilnya. Seperti so, Imam Ahmad bin Hanbal, bila dengar anaknya dilantik menjadi mufti, maka dia tak lagi dia tak lagi pergi rumah anak dia. Dah kalau dia pergi rumah anak dia dia tak akan makan lagi. Kalau sebelum ni kalau dia pergi rumah anak dia, anak dia angkat makanan, dia makan habis. Tapi bila dengar anak dia nak dilantik menjadi mufti, dia dah tak pergi rumah anak dia. Dan kalau pergi, dia tak akan makan lagi. Sebab ni ada income yang tidak baik. Kerana kebanyakan ketika itu, para sultan, para pemerintah, menggunakan para ulama memberikan fatwa untuk menyokong dia. Bahkan memberi upah atas fatwa. Sebabkan para ulama tidak mengambil upah atas fatwa. Berarti Imam Malik waktu Harun al-Rashid beri kepada dia 10 ribu dina. 10 ribu keping wang emas. Hadiah. Dia ambil dan disimpan. Dia tak belanja. Dan ketika mana diminta fatwa kepadanya suatu yang tidak menyamai apa yang dikendaki oleh Khalifah Harun Rashid ketika itu. muka muka Harun Rashid, Rashid berubah. Kalau fatwa ikut dia, dia semua nak berubah. Dan Imam Malik ni tegas. Sebab ketika itu para ulama mengatakan semua ilmu selain daripada Imam Malik tidak benar melainkan ilmu Imam Malik. Maksud tak benar ni bukanlah mengaji tak betul. Dia sudut menyampaikan dengan ketegasan. Dia tak ada ngampu-ngampu tak ada. Cakap terang. Lepas tu mereka tak berani, berani beri fatwa melainkan ada Imam Malik. Kerana fatwa Imam Malik ni fatwa berasaskan pada kebenaran. Yang lain duk, duk ngering kanan kiri tengok keperluan lalu bila Harun Rashid tak suka dengan Imam Malik dengan fatwanya apa kata Imam Malik pada Harun Rashid dia kata wahai sultan wahai Amir, wahai Amirul Umar duit yang tuanku bagi dia masih ada kalau nak saya bagi balik Harun Rashid tak cakap apa dia nak beritahu saya tak terpengaruh dengan hadiah tu atau Imam Malik dia tak belanja duit itu disimpan dan bila Harun Rashid tak suka dengan fatwa dia kata duit yang tuanku bagi masih saya simpan. Kalau tuanku nak balik, ambillah. Anytime. Tapi bila Lais bin Sa'ad al-Misri, seorang ulama kaya wang daripada Mesir, dia suka beri hadiah pada Imam Malik. Dan kadang-kadang dia beri satu dulang kurma rotak terbaik. Dan di bawahnya dia letak kepingan emas yang banyak. Sebab dia tak nak tunjuklah orang-orang dia beri hadiah pada wakil-wakil pada anak-anak murid. Atas tu dihias dengan rotak yang baik, tapi bawah tu semua kepingan emas. Puluhan ribu kepingan emas. Dan dihadiahkan pada Imam Malik. Dan Imam Malik kau dapat daripada les bin dia tu belanja. Kenapa? Ini orang baik, orang soleh duit dia bagus. Dia tak teragak-agak. Dia makan kurma dan dia ambil duit. Saya sebut tadi bahawa ulama bicara tentang hukum menerima hadiah daripada pemerintah yang kebiasaan mereka ini harta mereka penuh dengan syubhat. Sebagai ulama mengharamkannya. Tidak mengambil. Sebagai ulama mengambilnya demi maslahat. Maksudnya bimbang-bimbang akan dizalimi kalau tak ambil. Ini Imam Syafi'i waktu dia mengadak Khalifah Harun al dalam satu fitnah yang masyhur yang berakhir dengan terbebasnya Imam Syafi'i atas fitnah tersebut. Maka beliau dihadiahkan oleh Harun al-Rashid dengan 10 ribu dinar. Lalu kata Harun al-Rashid kepada menterinya, ikut apa dia buat. Beritahu seorang tentera ikut. Lalu Imam Syafi'i ni dapat 10 ribu. Apa dia buat? Sepanjang dia jalan, disedekahkan semua sampai licin. Dia tak ambil oleh satu sen. Dan kemudian dia bertemu dengan gurunya Muhammad Sang Hasan Syaibani. Dia pun pinjam duit. Kata Muhammad Hasan baru dapat duit. Pinjamlah dah dengan aku. Kau oh, dapat duit jadi sepuluh ribu. Dina keping emas. So, kalau sekeping emas, satu dina yang lebih kurang 4 gram, 4.25 gram. Kau so, kita nilai sekarang. Kalau sekali sekarang segram tiga tu ringgit lah. Ini bukan seribu empat ratus. tak ada tak ada sepuluh ribu keping. Banyak dapat. Tapi masyarakat semua dibagi sepanjang jalan sampai licin. Bukan dibuat satu khemah. Siapa ada hajat datang sini. Kau so, dibagi-bagi-bagi sampai licin. Lepas licin duit dia jumpa dengan gurunya Mama Asan Syaibani Tok, Tok, guru pinjam duit sikit nak belanja Tok guru dia pun tercengang baru dapat RM10,000 Maka dia pun senyum Dan Mama Asan tahu dia tak ambil duit pun Walau satu sen Sampai macam tu warak mereka Ini ada dalam babul warak Ada kata Selagi mana pemerintah itu ada wang halalnya Maka diihtimal di situ Ini buat hukum keharusannya yang mereka tak ambil kerana waraknya. Warak anak, sifat warak. Dan kerana mereka bimbang mereka dipergunakan. Atau sebab diberi duit dipergunakan. Sebab sebagaimana mana kata Sayyid Ali Allah taala anhu, kamu menjadi tawanan kepada orang yang berbuat baik pada kamu. Contoh kalau orang tu buat baik kat kita, kita macam jadi banduan kat dia. Maksudnya, contoh kena dengar cakap dia sikit lah. Kalau tak dengar, kan aku bagi bulan-bulan. Ha, kita dah goyang dah itu setengah ulama' tidak mahu menerima pemberian seumpama itu. Yang menjadikan mereka seperti terpaksa kunci mulut dalam memberi nasihat. Atau kunci mulut dalam menyatakan kebenaran. Duit, harta seperti itu mereka tak nak. Tapi kalau harta yang orang bagi, tanpa menutup mulut mereka, tak nak tegur, mereka tegur je. Maka mereka akan ambil. Ada orang-orang yang soleh mereka kenal. Yang bukan beri duit itu sebab nak suruh tutup mulut Tok Guru. Janganlah koneng saya lebih-lebih. Alah tegur saya lebih-lebih. Apa yang saya buat ni, carilah. Dalil kata boleh. Maka untuk itu ulama' takkan terima. Yang saya ulama' yang soleh. Maka ini cerita kenapa Imam Al-Munadi tak suruh atau suruh anak murid dia, dia suruh anak murid hantar balik makanan tu. Kerana ada syubhah kepada para penguasa pada zaman tu. Dan kisah yang berikutnya, ialah kisah Imam Qurafi dia kata saya jumpa dengan salah seorang ulama namanya Abdul Khair At-Tinati At, at, at atau Tainati At-Tainati. Ulama ni waktu mereka ziarahi lalu kata Abdul Khair saya rasa awak ni macam tak ada bekalan apa-apa. Ni ambil buah korok buah apple dua biji. Bawa lah bekal. Maka dia bawa. Bila dia rasa penat, lapar, dia pun keluarkan sebiji apple dia makan. Dan bila dia penat lagi, dia ambil sebiji lagi, dia tengok ada dua biji lagi. Eh, ni kan tak, tak habis. Maka dia makan sebiji lagi. Dia tengok kembali dua biji. Maka ini karamah. Dah makan, ada lagi. Dah makan, ada lagi. Sampailah dia kata, eh tak boleh ni. Kalau buah ni, boleh rosakkan tawakal saya. Kanya saya duk fikir, apa ada buah apa. Saya tawakal pada Allah. Kita lihat mereka, orang soleh, takut benda-benda yang boleh merosakkan tawakal mereka pada Allah. Sampai kita duk rasa kalau tak ada orang ni, susahlah kita. Tak ada buah ni, Susahlah kita. Tak ada makanan ni, kebuluh lah kita. Kadang-kadang kita membuang suatu benda yang dengannya kita telah men menjadi satu bentuk tawakal kita. Sakit, saya usap pening kepala penadu. Pening kepala penadu. Cuba awak kalau pening kepala, jangan makan penadu. Kenapa? Nak buang ketergantungan yang boleh rosakkan tawakal. Bukan kita kata tak makan ubat, Bimbang. Tuan-tuan duduk fikir, saya usap kalau sakit sikit penadu, hilang. Penadu hilang. Takut lepas tu kita hilang, bukan penyakit hilang. Maksudnya, kita tahu segala sebab yang kita ambil ni sekadar sebab, bukan hakikat. Dan tawakal kita mesti dengan Allah. Dan Allah bila sayang seorang hamba, Allah putuskan semua sebab sehingga benar tawakalnya pada Allah. Sebagaimana Allah Ta'ala tunjuk pada sahabat kita di Palestin, Allah putuskan segala sebab tak ada orang tolong dia. Tak ada orang beri senjata pada dia. Tak ada orang nak ulur makanan pun ke dia. Tapi Allah menunjukkan benar tawakal padanya. Dan yang aneh, kata mereka, para mujahidin, setiap kali kami tembok, memang kena. Tembok tu kena. Dan kita kalau tonton perhati video-video, setiap kali tembokkan di kan dilepaskan, mesti kena. Dan kena tempat-tempat yang akan merosakkan benda tu. Bukan pernah salah seorang mujahidin berkata, bila kami ni fikir, nak tembok kereta kebar ni, takut peluru habis sebab peluru terhad. Karena mereka buat sendiri. Ini tak macam Israel merak. Semua negara datang hantar. Thailand hantar. Amerika hantar. Ukraine hantar. India hantar. Bukan terbaru. Bila India menghantar ramai orang-orang India. Hindu untuk pergi perang di Palestin Menjadi tentu upah Israel. Kerana mereka kata. Kami nak berseronok-seronok membunuh Israel. Bukan mereka berkata. Kami dengan cara ini belajar bagaimana cara untuk menghapuskan orang Islam di India. Kami pergi ke Palestin ni sebab kami nak belajar cara nak bunuh semua orang Islam di India. Itu mereka kata tentera-tentera mereka. Lagi ramailah tentera daripada India, orang India yang datang berperang bagi pihak Israel. Dan bila kita baca berita macam mana di orang-orang Palestin, berpuluh ribu bekerja di kawasan haram Israel ini. Tapi bila mereka mula menunjukkan permusuhan pada semua orang Filastin, mereka gantikan semua permit pekerja. Yang datang daripada Rufaq Garbiya, datang daripada Jenin, datang daripada sekian-sekian tempat yang bukan daripada Gaza. Mereka batalkan. Lalu mereka menggantikan dengan pekerja Hindu. Yang datang daripada India. Pulang ribu. Orang India suka. Suka dia kata, kami nak ke Israel sebab perempuannya lawa lawak ha, Macam-macam cerita lah. Kisah Mujahidin ni Gaza Kami pun nak, tak nak tembok Sebab nak jimat peluru. Tiba-tiba pistol tu tertembok senapan. Tembok kena kat ke badan dulu tu Eh kami takut tembok kan tak kena kan Lu tu Kerana setiap lu tu berhasil Kalau kita dalam uh, Motor tentera kita Satu peluru satu musuh Kan motor tentera kalau Tuan pergi kat kem-kem tentera simpanan di Satu peluru satu musuh motor dia di Palestin, di ke satu peluru tu satu kereta kebal. Bukan satu musuh, kereta kebal dengan enam, tujuh, sepuluh orang enam tu. Peluru tadi. Dan Allah berikan pertolongan. Bila satu ketika yang terbaru yang menggemparkan Israel. Harap. Negara hari Israel. Mereka sedang letak bom-bom untuk letupkan bangunan di Gaza. Dia kawal dengan kereta kebal, dengan tentera. Masuk bahagian engineering, eh, bahagian handasa engineering. Pasang bumbung di setiap bangunan. Datang berapa orang tentera Hamas. Niat mereka cuma nak tembak kereta kebal, tembak tentulah. Akhir sebab tembakan tadi, kena bangunan yang dipasang dengan bom yang Israel sendiri pasang, akhir berlaku satu letupan besar, membunuh semua tentera di situ. Sehingga dia menjadi satu tajuk utama berita di Israel. Akhirnya, pemimpin mereka semua beri kenyataan hari yang mendukung ceritakan. Dia. Mati semua. Jadi 24 orang tentera termasuk seorang pegawai tinggi. Dengan runtuhan bangunan yang mereka sini letak pun. Memang ada tembok tu. Dan tupang tadi kena pada tu. Satu bentuk pertolongan Allah. Maksudnya tuan-tuan, kalau Allah nak, Allah sayangkan kita, Allah putuskan sebab. Supaya kita benar-benar melihat Allah dan pertolongannya. Kadang-kadang saya demam, saya makan penadu tak baik. Kenapa? kan Allah sayangkan saya. Jangan duk bermazak penadu. Ini mazak penadiyun penadu. Apa pun penadu. Apa pun penadu. Dia jadi semua sahab dia. Tak bawa penadu lah. Susah lah kita demang nak, nak buat apa ni. Kata Allah boleh sembuhkan kita dengan semua benda. Bukan kita larang dari sudut ikhtiar. Bukan. Bukan masalah ikhtiar. Masalah pergantungan kita pada ikhtiar itu salah. Ikhtiar satu jalan kita cari. Tapi bukan bergantung. Kita duduk bergantung customer ni, customer ni. Jangan bergantung. As long dia customer kita, kita okey. Tapi kita yakin rezeki Allah datang daripada mana-mana. Akhirnya kita tengok ada orang daripada nu jauh. Negara lain, negeri lain datang ke kedai kita makan. Itu siapa ajak dia datang? Allah hantar dia datang makan kedai kita. Allah hantar dia jadi customer kita. Padahal kita tak pernah berjanji untuk dia datang ke sini. Tapi itulah tawakal. Okay, jadi buah apa tadi? Boleh rosak tawakal dia pun. Mereka kena buang. Cara buang bersedekah lah. Tiba-tiba dia jumpa seorang tua yang sedang berselimut. Orang tu ni kata, ada tak buah apple saya nak? Lalu dia pun tengok, eh nak buah apa? Dia pun ambil, dia terus beri pada orang tua ni. Dan bila dia tinggalkan orang tua ni, lalu dia pun terdetik. Rupanya, dia terupanya Ni Tok Gua aku jumpa Abdul Khair yang aku jumpa. Dia barangkali niat dia apa tadi supaya beri pada orang tua tu. Bukan aku makan. Akhirnya cepat-cepat dia paling semula nak cari orang tua tu dah tak jumpa baik itu firasat. Nazahirnya beri awak-awak bekal ni. Tapi hakikatnya untuk sampai pada seorang hamba Allah ini. Tanda kalau kita lihat secara kehidupan kita, ada orang Allah jadikan dia sebab untuk kita dapat rezeki. Melalui perantaraan sekian-sekian orang, -orang soleh eh dia eh, dapat. Kan itulah dia sunatullah pada setiap hamba-hamba. Kan itu. Bila kita bercerita tentang rezeki, bercerita tentang atau perkara yang berlaku dalam kehidupan kita semuanya dalam takdir Allah taala. Penting kita memperbetulkan tawakal kita pada Allah, memperelokkan pasangka kita pada Allah. Dengan itu kita akan hidup tanpa rasa takut. Rezeki kita tertulis dan tercatat. Orang macam ni tuan ada yang berani mencuba semua perkara. Dia tak ada istilah serik-serik, tak ada. Saya akan cuba. Kalau itu rezeki saya. Itu rezeki kita, kita akan cuba ikhtiar sebagai satu alat. Manakala hasilnya ialah dalam datang dengan takdir Allah Ta'ala. Ini bagaimana firasat-firasat mendidik, mentarbiah. Bagaimana firasat menunjukkan kealiman, kesolehan, kebaikan seseorang. Dan bagaimana dalam firasat itu ada satu persoalan yang ditimbulkan untuk memberi kepada kita satu jawapan yang menyelamatkan, yang menjaga agama kita. Wallahu a'lam Wallahu'ala. Assalamualaikum warahmatullahi Bye.